numbers name in Hindi. 1. 1. Egg. 2. 2. Toe. 3. 3. Teen. 4. 4. Char. 5. 5. Punch. 6. 6. Say. 7. 7. Sat. 8. 8. Hot. 9. 9. Now. 10. 10. Thus. Ek, do, teen, char, paanch, se, saat, aur, now, thus. Next video la 11 to 20 varaiki paakalam.